Untuk maklumat Dewan Yang Mulia ini, sebagaimana semua rakyat Malaysia sedia maklum, Malaysia telah sejak 2019 menghadapi tuntutan daripada 8 warga Filipina yang mendakwa kononnya sebagai waris Sultan Sulu. Setakat ini, penuntut telah mengambil tindakan undang-undang terhadap Malaysia di 4 buah negara iaitu Spanyol, Perancis, Luxembourg dan Belanda. Sebagaimana semua sedia maklum juga, pada 15 April 2024, Mahkamah Provisional Madrid telah bersetuju dengan keputusan Mahkamah Jenayah Madrid dan telah mengekalkan sabitan terhadap Dr. Stampa bagi kesalahan mengingkari perintah mahkamah. Dr. Stampa dijatuhkan hukuman penjara selama 6 bulan dan dilarang daripada beramal sebagai penimbang tara antarabangsa selama 1 tahun. Dr. Stampa telah memfailkan rayuan kepada Mahkamah Agung Spanyol pada 24 Mei 2024 yang merupakan peluang terakhir untuk beliau rayu terhadap yang disabitkan ke atas beliau. Kerajaan Malaysia sedang menunggu arahan dan keputusan daripada mahkamah seterusnya. Kerajaan Malaysia juga ingin menegaskan bahawa semua award yang telah dikeluarkan oleh beliau, Dr. Stampa, telah melanggar prinsip polisi awam antarabangsa dengan izin International Public Policy, khususnya kerana ia melibatkan pelanggaran prinsip dengan izin Diplomatic Immunity, Jurisdictional Immunity and Sovereignty dengan izin. Manakala bagi permohonan rayuan oleh Kerajaan Malaysia terhadap Perintah Mahkamah Perancis bertarikh 29 September 2021 pada 6 Jun 2023, Mahkamah Rayuan Perancis telah membuat keputusan yang memihak kepada Kerajaan Malaysia dengan membatalkan Perintah Mahkamah Perancis bertarikh 29 September 2021 atas alasan penimbang tara telah bertindak di luar daripada bidang kuasanya. Mahkamah juga berpendapat bahawa tiada peruntukan timbang tara yang sah dalam perjanjian 1878 tersebut. Penuntut telah membuat rayuan terhadap keputusan tersebut dan Mahkamah Agung Perancis telah menetapkan 17 September 2024 sebagai tarikh pendengaran rayuan tersebut. Di Luxembourg pula, bagi pemohon kerajaan, permohonan kerajaan untuk mencabar executor order bertarikh 18 Mei 2022 pada 6 September 2022, kerajaan telah memfailkan rayuan untuk mencabar dan Mahkamah Luxembourg telah menetapkan tarikh untuk pendengaran hujah daripada penuntut pada 26 Jun 2024. Dan kemudian di Belanda pula, 27 Jun 2023, Mahkamah Rayuan The Hague telah membuat keputusan yang memihak kepada kerajaan dengan tidak mengiktiraf dan menguatkuasakan final award tersebut di Belanda. Penuntut telah merayu kepada Mahkamah Agung Belanda pada 27 September dan Mahkamah Agung dijangka akan membuat keputusan pada 25 Oktober 2024. Maknanya, Yang Berhormat, Tuan Yang Ketua, mereka merayu pada tahap sampai akhir. Jadi kita sebagai sebuah kerajaan menghormati dan mereka diberikan hak untuk merayu. Berkenaan dengan garis masa, tiada garis masa khusus yang dapat dianggarkan memandangkan tindakan yang diambil oleh kerajaan melibatkan prosiding perundangan di negara-negara asing. Prosiding perundangan tersebut adalah tertakluk kepada peruntukan dan tata cara perundangan yang dipakai di negara masing-masing. Terima kasih Tuan Yang Ketua. Soalan tambahan Yang Berhormat Selayang. Terima kasih. Dalam mengambil baik keputusan mahkamah yang mengisytiharkan Dr. Gonzalo Stampa bersalah menghina institusi mahkamah, apakah status terkini bagi siasatan dan prosiding jenayah terhadap waris Kesultanan Sulu dan wakil mereka Paul H. Cohen susulan laporan polis yang telah dibuat oleh kerajaan terhadap mereka? Terima kasih. Berhormat Menteri. Terima kasih Tuan Yang Ketua. Terima kasih Yang Berhormat. Memang sebagai rakyat Malaysia, saya percaya semua dari parlimen bipartisan pun memang merasa geram dan merasa marah. Tetapi kita kena menghormati prosiding rayuan. Perkara ini berlaku kerana Cohen dan syarikat litigasi funder Ethereum berikat dan mereka tidak mahu memberikan jawapan kepada soalan-soalan yang kita tanya kecuali selepas rayuan itu dapat diselesaikan. Dan saya percaya insyaAllah kalau rayuan memihak pada kita sampai ke peringkat yang akhir, segala tindakan seterusnya jenayah dan boleh diambil terhadap mereka yang terlibat dan juga kita boleh cuba mengambil balik kos yang telah kita belanjakan terhadap membela maruah Malaysia dan terutama sekali bagi rakyat negeri Sabah. Terima kasih. Yang Berhormat Si Pitang. Terima kasih Timbalan Yang Pertua. Soalan tambahan saya, apakah langkah proaktif kerajaan agar tuntutan Sulu ini tidak berulang di masa hadapan dan adakah kerajaan Malaysia akan mengambil tindakan pada pihak yang menaja gerakan apa ini, tuntutan kumpulan Sulu ini? Terima kasih.
Yang Berhormat, Sipitang Yang Berhormat Tuan Yang Bertua, memang bagi pihak kerajaan, kalau tuntutan ni daripada orang luar, kita pun tak tahu lepas ini siapa lagi, sebab ramai mengaku mereka adalah saudara-saudara dan beradik-beradik. Mungkin kesultanan dulu kan 1878 tu mungkin banyak keluarga, saya tak tahulah. Tapi kita akan membela, pertama. Kedua, tentang litigasi seterusnya saya dah terangkan kepada Dewan Yang Mulia. Tapi ketiga, saya nak tekan di sini kepada semua ahli-ahli Yang Berhormat. Yang kita sedang dalam proses yang saya tidak dapat memberikan strategi sebenarnya, ialah kita tahu adanya dalang dan adanya penderhaka daripada rakyat Malaysia yang menyokong dan membantu tuntutan mereka. Inilah sebenarnya yang akan kita lakukan, sebab bagi luar negara tu proses rayuan yang berpaksi kepada keputusan Dr. Setampah punya keputusan timbang tara tu kita akan selesaikan. Tapi dalam negara ni, penderhaka dan pendalang ni, inilah yang kita dalam proses untuk melakukan dan mencari mereka, sebab kita mendapat berita-berita yang menyatakan merekalah sebenarnya penggerak yang membantu kepada tuntutan-tuntutan sedemikian, yang memberi maklumat sebenarnya. Terima kasih Tuan Yang Bertua. Jadi Datuk Speaker, soalan saya bertanya, rakyat Malaysia dia katakan ada petualang. Saya nak bertanya, siapa dia tu? Yang Berhormat, kita dalam proses bahawa ada petualang. Kalau kita sebut dalam Dewan, petualang lari macam mana Yang Berhormat? Jadi Yang Berhormat yang sempurna kena sabar, sebab proses undang-undang pun tidak sempurna. Terima kasih Tuan Yang Dipertua.